Assalamualaikum dan selamat sejahtera, murid-murid. Nama cikgu ialah Cikgu Nofarizian binti Muhammad Zain atau panggilan mesra Cikgu Izzy, mengajar mata pelajaran matematik di Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur. Pada hari ini, kita akan mempelajari sambungan bab 5 bertajuk bulatan. Sudahkah anda bersedia? Cikgu harap anda telah bersedia dengan buku teks matematik tingkatan 2, buku catatan, kalkulator dan peralatan menulis. Murid-murid, di akhir pembelajaran ini, apa yang anda sepatutnya dapat ialah yang pertama, menentukan hubungan antara lilitan dengan diameter bulatan dan mentakrifkan pi serta menerbitkan rumus lilitan bulatan. Kedua, menerbitkan rumus luas bulatan. Ketiga, menentukan lilitan, luas bulatan, panjang lengkuk, luas sektor dan ukuran lain yang berkaitan. Dan yang terakhir, menyelesaikan masalah melibatkan bulatan. Baiklah, murid-murid. Mari kita dalami satu persatu objektif pembelajaran yang akan kita capai pada hari ini. Kita mulai dengan menentukan hubungan antara lilitan dengan diameter bulatan. Masih ingatkah, murid-murid, dengan apa yang telah cikgu ajar pada sesi pembelajaran lepas? Masih ingatkah, murid-murid, dengan bahagian-bahagian yang terkandung dalam sebuah bulatan? Jika murid-murid masih ingat, cikgu ada menyatakan bahawa lilitan merupakan salah satu bahagian yang terkandung dalam satu bulatan. Cikgu yakin anda ingat apa itu lilitan bulatan? Ya, bagus. Lilitan bulatan ialah ukuran sekeliling bagi satu bulatan. Di paparan, garisan biru merupakan lilitan bulatan. Murid-murid, pada hari ini, cikgu akan menerangkan bagaimana untuk menentukan hubungan antara lilitan bulatan dengan diameter. Dalam pembelajaran yang lepas, cikgu ada menyebut perkataan pi dalam rumus, mencari lilitan dan mencari luas satu bulatan. Nilai pi yang digunakan ialah 3.142 atau 22/7. Tahukah murid-murid bagaimana nilai pi itu wujud? Nilai pi telah ditemui oleh ilmuwan zaman dahulu di mana ia adalah perbandingan dari lilitan dengan diameter dalam semua bulatan atau dengan kata lain, lilitan bahagi diameter. Mari kita sama-sama lakukan aktiviti untuk membuktikan kebenaran nilai pi tersebut. Dalam aktiviti pertama, kita memerlukan jam randik seperti yang dipaparkan. Dengan menggunakan alat pita pengukur, ukuran lilitan jam randik yang diperolehi ialah 33 cm. Manakala ukuran diameter sama dengan 10.5 cm. Anda perlu menggantikan nilai lilitan dan nilai diameter yang diperolehi tadi ke dalam rumus lilitan bahagi diameter, iaitu 33 bahagi 10.5. Dan nisbah lilitan kepada diameter yang diperolehi ialah 22/7. Untuk aktiviti pembuktian yang kedua, kita menggunakan roda basikal.
Sama seperti aktiviti pertama tadi, anda perlu mengukur lilitan dengan diameter bagi roda basikal tersebut. Di paparan telah ditunjukkan ukuran lilitan ialah sama dengan 132 cm. Manakala ukuran diameter sama dengan 42 cm. Dengan menggunakan rumus yang sama iaitu lilitan bahagi diameter, gantikan nilai 132 dan 42 tersebut ke dalam rumus. Selepas melakukan pengiraan dengan cermat, 132 bahagi 42, hasil nisbah ialah 22/7. Murid-murid, kita cuba sekali lagi untuk pembuktian nilai pi. Kali ini, cuba anda fikir apakah bentuk bulat di sekeliling anda yang mudah anda cari dan mudah untuk diukur. Mesti banyak, bukan? Apa kata kita gunakan raga pula untuk uji kaji? Di paparan menunjukkan baku raga yang mempunyai lilitan 110 cm dan diameter 35 cm. Nilai lilitan dan diameter apabila digantikan dalam rumus lilitan bahagi diameter akan menghasilkan nilai 22/7 juga. Murid-murid, untuk lebih jelas dan faham, mari kita perhatikan jadual yang dipaparkan hasil aktiviti kita tadi. Bahan-bahan, ukuran lilitan dan diameter telah direkodkan dan laju terakhir adalah nilai lilitan bahagi diameter. Ya, dari aktiviti jam randik, roda basikal dan bakul raga, kita dapati nilai nisbah lilitan kepada diameter semuanya menunjukkan hasil 22/7, 22/7 atau 3.142 inilah yang dinamakan sebagai nilai pi. Murid-murid, hubungan lilitan dengan diameter ini dapat membentuk rumus pi. Lilitan ialah hasil darab pi dengan diameter. Seterusnya, diketahui nilai diameter ialah 2 kali panjang jejari. Maka, rumus lilitan ialah pi darab 2 darab jejari atau disebut 2 pi j. Murid-murid, anda telah mempelajari hubungan lilitan dengan diameter dan telah mengetahui rumus bagi lilitan. Seterusnya, kita akan mempelajari rumus bagi luas bulatan pula. Murid-murid, sila lihat paparan. Rajah 1 menunjukkan sebuah bulatan yang telah dibahagi kepada 4 sukuan. Sukuan tersebut dipotong dan dicantumkan seperti rajah 2. Satu bulatan yang lain seperti dalam rajah 3 dibahagikan kepada 16 sektor dan disusun seperti dalam rajah 4. Kita dapati susunan itu kini menyerupai bentuk segi 4 tepat. Jika semakin kecil sektor bulatan dipotong dan dibina, maka semakin jitu bentuk segi 4 tepat yang kelihatan. Murid-murid, luas bulatan boleh dicari dengan menggunakan rumus luas segi 4 tepat.
sisi yang panjang merupakan ukur lilit bulatan, manakala sisi yang pendek merupakan jejari bulatan. Oleh kerana bentuk bulatan yang telah dipotong tersebut sama luas dengan segi empat tepat seperti yang ditunjukkan di paparan, maka luas bulatan boleh dicari dengan menggunakan rumus luas segi empat tepat. Sisi yang panjang merupakan ukur lilit bulatan, manakala sisi yang pendek merupakan jejari bulatan. Diketahui, rumus luas segi empat tepat ialah panjang darab lebar. Panjang bagi segi empat tepat seperti dalam rajah merupakan separuh dari lilitan bulatan atau 1/2 dari 2πj dan lebarnya ialah jejari. Dengan menggunakan rumus panjang darab lebar, gantikan nilai panjang dengan 1/2 darab 2πj darab j. Maka seterusnya, terhasillah rumus luas bulatan iaitu πj kuasa 2. Cikgu harap anda telah faham dengan penjelasan tadi. Murid-murid, pembelajaran kita pada hari ini diteruskan untuk menentukan lilitan bulatan. Sila lihat contoh 1 di paparan. Soalan menghendaki kita menghitung lilitan satu bulatan. Soalan A, jika diberi, ukuran diameter ialah 14 cm dan menggunakan nilai pi 22/7, manakala soalan B pula menghitung lilitan jika diberi ukuran jejari 21.3 cm dan menggunakan nilai pi 3.142. Murid-murid, marilah sama-sama kita lihat langkah penyelesaian bagi soalan A. Dengan menggunakan rumus, lilitan sama dengan pi darab diameter atau pi darab D, maka gantikan nilai pi sama dengan 22/7 dan nilai diameter sama dengan 14 ke dalam rumus. Hasil pengiraan lilitan ialah sama dengan 44 cm. Bagi soalan B pula, untuk mengira lilitan, kita boleh menggunakan rumus pi darab D juga. Memandangkan nilai yang diberi ialah jejari, maka kita lebih mudah menggunakan rumus 2πj untuk mencari lilitan. Maka lilitan ialah 2 darab 3.142 darab 21.3 dan jawapannya ialah 133.85 cm. Ingat murid-murid, anda perlu melakukan pengiraan dengan cermat kerana nombor melibatkan titik perpuluhan. Kesilapan anda menekan kalkulator akan memberikan jawapan yang salah. Murid-murid, contoh soalan pertama tadi meminta kita mencari lilitan jika diberi ukuran diameter atau jejari. Soalan seterusnya pula meminta kita mencari diameter atau jejari jika diberi ukuran lilitan bulatan. Sila lihat contoh 2 di paparan. Bagi soalan A, diberi lilitan sebuah bulatan ialah 88 cm. Hitung diameter dalam sentimeter bulatan tersebut.
anda disaran untuk menggunakan nilai pi 22/7. Bagi soalan B, diberi liletan sebuah bulatan ialah 36.5 cm. Hitung jejari bulatan dalam sentimeter dan bundarkan kepada 2 tempat perpuluhan. Bagi soalan B ini, nilai pi ialah 3.142. Marilah kita sama-sama lihat langkah penyelesaian bagi soalan A. Di paparan, diberi liletan sebuah bulatan ialah 88 cm. Dengan menggunakan rumus bagi liletan, pi darab diameter, gantikan nilai liletan 88 dan nilai pi 22/7. Anda perlu jadikan diameter D sebagai tajuk. Maka D sama dengan 88 darab 7/22 menghasilkan nilai 28 cm. Maka diameter yang dicari ialah 28 cm. Murid-murid, bagi menjawab soalan B, anda perlu menggunakan rumus liletan sama dengan 2 pi J. Oleh itu, gantikan nilai liletan iaitu 36.8 ke dalam rumus. Ia boleh ditulis 36.8 sama dengan 2 pi J seperti baris ketiga. Seterusnya, anda perlu jadikan J atau jejari sebagai tajuk. Maka J sama dengan 36.8 bahagi 2 darab T. Murid-murid, anda telah tahu mengira liletan. Seterusnya, apa kata kita teruskan lagi pembelajaran kita untuk menghitung luas bulatan pula? Cikgu harap anda masih setia bersama cikgu. Tahniah cikgu ucapkan. Mari kita sama-sama lihat paparan seterusnya. Soalan A menghendaki kita menghitung luas sekiranya diberi diameter 10 cm. Soalan B pula jika diberi jejari 7 cm. Murid-murid, bagi langkah penyelesaian soalan A, anda perlu menggunakan rumus luas bulatan iaitu sama dengan pi darab jejari kuasa 2. Memandangkan soalan memberikan nilai diameter, maka anda boleh terus memasukkan nilai diameter bahagi 2 ke dalam rumus. Mesti anda tertanya, mengapa perlu dibahagi 2? Ya, murid-murid, rumus luas bulatan menggunakan jejari dan jejari diperolehi dengan membahagi diameter dengan 2. Perhatikan baris kedua persamaan. 22/7 darab dalam kurungan 10/2. Jawapan sama dengan 78.57 cm². Bagi penyelesaian soalan B, nilai jejari yang diberi ialah 7. Anda boleh terus menggantikan nilai jejari iaitu 7 dan nilai pi ke dalam rumus luas bulatan. Sila lihat baris ketiga pada paparan. 22/7 darab 7/2 sama dengan 154. Senang, bukan? Jika anda telah hafal rumus mencari liletan mahupun luas bulatan, anda akan lebih mudah menjawab soalan dan lebih yakin dengan jawapan yang anda cari. Murid-murid, mencari luas satu bulatan telah anda ketahui. Seterusnya,
kita akan mempelajari bagaimana kita mencari jejari atau diameter jika diberi luas bulatan. Marilah kita sama-sama lihat contoh di paparan. Diberi luas bulatan ialah 616 cm persegi. Hitung jejari dan diameter. Bagi menyelesaikan contoh ini, kita masih lagi menggunakan formula luas sama dengan pi j kuasa 2. Nilai luas iaitu digantikan dengan 616. Seterusnya, samakan dengan pi j kuasa 2. Dengan menulis jejari kuasa 2 sebagai tajuk, maka jejari kuasa 2 sama dengan 616 darab 7/22. Hasil pendaraban tersebut ialah 196. Maka nilai J diperolehi dengan mencari punca kuasa 2, 196, dan jawapannya ialah 14 cm. Setelah kita menghitung jejari, kita boleh mendapatkan nilai diameter dengan mendarabkan nilai 14 dengan 2. Oleh itu, nilai diameter sama dengan 28. Murid-murid, pembelajaran kita pada hari ini diteruskan untuk menentukan panjang lengkung suatu bulatan. Di paparan, menunjukkan formula nisbah panjang lengkung kepada lilitan bulatan sama dengan nisbah sudut pada bulatan kepada 360 darjah. Perhatikan murid-murid. Pada rumus lilitan digantikan dengan 2 pi j, manakala sudut pada bulatan digantikan dengan simbol theta. Oleh itu, nisbah panjang lilitan bulatan kepada 2 pi j sama dengan nisbah theta kepada 360 darjah. Cikgu Izzy harap anda dapat memahami rumus yang dipaparkan. Murid-murid, marilah kita sama-sama melihat contoh bagi menentukan luas bulatan. Rajah menunjukkan sebuah bulatan dengan jejari 14 cm dan berpusat di O. Hitung panjang lengkung minor PQ yang mencangkum sudut 60 darjah pada pusat. Tulis jawapan dalam dua tempat perpuluhan. Soalan menghendaki kita menghitung panjang lengkung minor. Oleh itu, kita akan menggunakan rumus mengira panjang lengkung. Gantikan panjang lengkung dengan simbol PQ, maka PQ sama dengan theta per 360 darab 2 pi j. Seterusnya, masukkan nilai sudut theta iaitu 60 darjah dan nilai jejari 14 ke dalam rumus. Anda perlu mengira dengan cermat bagi mengelakkan kesilapan. Cikgu harap jawapan yang anda perolehi sama dengan jawapan cikgu, iaitu 14.67 cm. Murid-murid, paparan menunjukkan contoh soalan seterusnya. Sila baca soalan yang dipaparkan. Soalan tersebut masih soalan mengenai bulatan. Bolehkah murid-murid menyelesaikannya? Jangan risau. Cikgu akan bantu anda. Apa yang anda perolehi dari soalan murid-murid? Ya, soalan menghendaki kita menghitung jejari bulatan dan maklumat yang diberi ialah panjang lekuk bulatan dan sudut sahaja. Murid-murid, marilah kita sama-sama lihat langkah penyelesaian soalan tersebut. Dengan menggunakan rumus nisbah panjang lengkung
kepada 2 pi J sama dengan nisbah theta kepada 360, anda perlu jadikan jejari sebagai rumus. Langkah-langkah telah ditunjukkan di paparan. Perhatikan satu persatu langkah-langkah tersebut. Dan seterusnya, gantikan nilai jejari dan nilai sudut ke dalam rumus tersebut seperti yang ditunjukkan dalam baris kelima. Lakukan pengiraan dengan cermat operasi bahagi dan darab tersebut. Dan akhirnya, nilai jejari yang diperolehi ialah sama dengan 14 cm. Murid-murid, pembelajaran diteruskan untuk menentukan luas sektor bulatan. Pada paparan, menunjukkan nisbah luas sektor kepada luas bulatan sama dengan nisbah sudut pada bulatan kepada 360 darjah. Anda perlu menggantikan luas bulatan pi J kuasa 2 dan simbol sudut theta ke dalam nisbah tersebut. Marilah kita sama-sama melihat contoh soalan mencari luas sektor. Soalan ini tidaklah terlalu sukar. Gantikan nilai sudut yang diberi dan jejari bulatan ke dalam rumus. Lakukan pengiraan satu persatu dan hasil pendaraban ialah 385 mm persegi. Murid-murid, cikgu telah ajar bagaimana untuk mengira lilitan, luas bulatan, panjang lengkuk dan luas sektor. Seterusnya, kita akan cuba menjawab soalan berbentuk penyelesaian masalah. Lihat dan baca soalan di paparan dengan cermat dan fahami kehendak soalan. Dalam proses mencari jawapan, rajah di sebelah boleh membantu dan memudahkan kita menyelesaikan masalah. Warna hijau mewakili luas yang perlu dicari. Catatkan rumus yang diperlukan seperti rumus luas dan rumus bulatan. Untuk mencari luas kawasan yang ditanam dengan rumput karpet, kita perlu mencari luas taman keseluruhan ditolak dengan jumlah luas tanaman bunga dan luas kolam ikan. Dari pengiraan luas taman ialah 3,654. Luas tanaman bunga ialah 154, manakala luas kolam ikan ialah 616. Segala jalan kerja ditunjukkan di paparan. Maka, luas yang boleh ditanam dengan rumput karpet ialah 3,654 tolak 154 tolak 616 sama dengan 2,884 meter persegi. Murid-murid, pembelajaran kita telah sampai ke penghujung. Cikgu harap ia dapat memberi manfaat. Akhir kata dari Cikgu Izzy, selamat maju jaya dan jumpa lagi di lain masa. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.